Hi guys, assalamualaikum. Hari ni Cik Nur nak share satu menu Thailand, iaitu nasi komok atau dipanggil juga nasi biryani Thailand. Sangat sedap. Jom kita start. Mula-mula sekali, kita mula dengan membuat perapan ayam. Untuk perapan ayam, Cik Nur guna 3 ketul ayam bahagian peha, 2 batang serai, 1 per 2 labu bawang putih, 1 inci halia, 1 inci kunyit hidup dan 1 sudu teh biji ketumbar. Kemudian, kisar sehingga halus. Masukkan bahan kisar ke dalam mangkuk yang berisi ayam, kemudian masukkan garam secukup rasa dan 1 sudu makan tepung gandum. Gaul rata dan perap selama 1 jam. Untuk nasi ni, Cik Nur guna rempah khas dari Thailand. Rempah ni Cik Nur beli dekat Shopee. Nanti Cik Nur sertakan link dekat bahagian description. Dalam paket ni dah siap dengan rempah halus, rempah kasar dan kunyit. Sementara menunggu ayam diperap, jom kita start masak nasi. Masukkan 1 sudu makan minyak, 1 sudu makan minyak sapi, 1 sudu makan butter. Bila sudah cair, tumis rempah kasar dan 2 biji bawang merah yang telah dimayang. Masukkan rempah nasi komok dan sedikit kunyit. Masukkan 4 atau 5 ketul ayam dan masak sehingga ayam mengecut. Fungsi ayam untuk bagi rasa pada nasi nanti. Nisbah air mesti mengikut jenis beras yang diguna masing-masing. Cik Nur guna beras basmati. Jadi, untuk 2 cawan beras basmati bersamaan 3 cawan air yang akan digunakan. Bila dah menggelegak, ketepikan, kemudian ambil rice cooker dan masukkan ke dalam periuk rice cooker. Masukkan 2 cawan beras basmati yang telah dibasuh bersih, garam secukup rasa dan akar ketumbar. Thank you.
Nasi komok sangat sedap dimakan panas-panas bersama ayam goreng, sos pedas dan ulam, timun dan tomato. Kalau nak makan dengan acar timun dan kari ayam pun...